Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah setelah sebulan kita bercuti daripada kelas terjemahan dan tafsir ringkas ini, alhamdulillah kita berjumpa kembali. Dan kita akan sambung ayat seterusnya. Kita mulakan kelas kita ini dengan memanjatkan doa. Doa dimulai. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullah. Uh, sebagaimana saya beritahu tadi, kita dah lama bercuti dan kita baru nak mula kembali pada kelas hari ini. Jadi hari ini saya pilih untuk satu ayat saja. Lah. Kerana nanti ayat seterusnya panjang, dia akan panjang. Jadi ayat ni hari ni cuma satu ayat saja kerana kita pun akan memanaskan kita punya kelas ni sebelum kita lanjutkan dengan kelas-kelas seterusnya. Auz billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim <tuh> Wa dan Iza, Iza is dia sambungan ni sebenarnya Iza is dan ingatlah apabila memohon meminta siapa yang meminta kepada Musa li dari kaum kaum kaumnya iaitu kaum Nabi Musa alaihi mereka meminta kepada Nabi Musa alaihi meminta air istasqa mereka meminta air Fa maka kulna dikatakan kami telah katakan kepada mereka kepada Musa idrib ni kata perintah fil amar pukullah bi dengan asa asa ni tongkat asa ka engkau bi asa engkau dengan tongkat engkau al hajar batu itu. Maka fa maka in fajarat sebenarnya in jadi bila disambung fa fajarat itu hazaf uh, fata uh, tadi hazaf. Fa fajarat in fajarat maksudnya terpancar atau mengalir atau keluar. Ha, itu maksudnya fan fajarat terpancar, mengalir atau keluar. Min dari hu darinya dari dalam batu itu isnata asyara isnata asyara maknanya 12 ini nombor lah isnata asyara asyara 10 isnata 2 12 ainan ainan maksudnya mata air qad qad maknanya mereka telah mengetahui qad alimah telah mengetahui kullu setiap unasin unasin semua manusia dia ni jamak daripada insu insu singular unas jamak Unas juga boleh maksud semua manusia. Unas juga boleh bermaksud kepada satu-satu kaum pun boleh juga. Mashrabah. Mashrabah maksudnya tempat minum. Dari akar kata syarabah. Dia telah minum. Mashrabah maksudnya tempat minum. Mashrabah home, tempat minum. Mereka home, mereka. Kulu. Ini kata perintah. Kulu makanlah wa ashrabu nah ni pun kata perintah dan minumlah makanlah dan minumlah kulu washrabu min dari rizqil rizqin maknanya rezeki rizqillah rezeki daripada Allah <tuh> wa dan la tidak atau jangan tak sau taksa ini daripada akar kata asa kan asa ini bermaksud orang-orang yang ingkar asa juga bermaksud orang yang takabur dan dan menjadi kufar. itu maksudnya asa jadi wala taksa wala taksa dan maka janganlah kamu membuat kerosakan fi di dalam Al-Ardi di bumi. Ini selalu kita dah belajar. Mufsidin. Ini pun kita dah banyak kali belajar. Mufsidin orang-orang yang mengadakan fasad. Fasad ni orang-orang yang membuat kerusakan. Membuat ketidakbaikan. Itu maksudnya. Jadi terjemahannya yang mudah sebelum kita kepada tafsir ringkas. Tafsirnya agak panjang juga. Saya akan cuba sampaikan sebentar lagi. Wa izis tasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi hajar dan ingatlah apabila kaumnya telah meminta air kepada Musa maka faqulna kami telah beritahukan kepada Musa supaya memukul batu itu dengan tongkat engkau fan fajarat min husnata asyrata aina Maka telah terpancar darinya dua belas mata air. Ainan tadi mata air. Isnata asyata ainan dua belas mata air. Ha, telah terpancar dua belas mata air daripadanya. Qad <tuh> alima qulu'unasin mashrabahum. Maka telah ketahui setiap kaum itu tempat minum mereka masing-masing. Kulu washrabu min rizqillahi. <tuh alima> wala ta'saw fil ardi mufsidin. Allah Taala perintahkan makanlah dan minumlah dari rezeki yang Allah Taala telah berikan dan janganlah kamu membuat kerusakan di bumi. Dan janganlah kamu membuat kerusakan atau menjadi engkar atau menjadi sombong lalu membuat kerusakan di bumi. Ini besar sebenarnya di sini wala ta'saw ta fil ardi mufsidin wala ta'saw ta janganlah kamu sombong atau ingkar atau kabur fil dunia dengan melakukan kerosakan ini nanti saya akan sampaikan <coughs> di ayat ini wa iz tasqa musa liqaumihi fa nadrib biasa kal hajar jadi sebelum ini kita dah belajar bagaimana kepada kaum Bani Israel ini untuk kemudahan mereka telah diberikan mana wasalwa. Eh makanan daripada uh, cendawan tadi dengan salwa. Jadi ini menjadi makanan yang rutin bagi mereka sewaktu mereka dalam uh, buangan dalam dalam masa dalam keadaan musafir eh di semenanjung Sinai. Jadi mereka mendapat itu yang kebiasaannya mereka makan bukanlah mereka tak makan benda lain benda lain pun ada tapi itu dah menjadi rutin yang Allah Taala permudahkan untuk mereka begitu juga dalam keadaan dalam hidup seperti badui pindah randah seperti ini jadi air pun menjadi masalah air memang sangat bermasalah jadi untuk mendapatkan air mereka pada awalnya terpaksa pergi jauh ataupun pergi naik ke bukit-bukit atau ke gunung-gunung. Ha, kerana apa? Kerana di atas bukit dan gunung-gunung tu ada mata air. Ataupun kalau tak ada mata air pun ada lopak-lopak di mana kalau ada ada ais di situ bila ais mencair dia jadi air bertakung di situ. Ataupun bila ada hujan air bertakung banyaklah tempat-tempat air bertakung di atas bukit dan gunung itu. Jadi ini pun memang kita dapati waktu saya pergi melawat Rabuah dulu. Itulah yang diceritakan sewaktu Khazad Khalifatul Masih Sani dengan rombongannya tiba di Rabuah, masalah air memang masalah utama. Jadi mereka kena berjalan jauh pergi ke sungai dan kembali lagi bawa air. Ataupun mereka pergi naik ke gunung-gunung atau bukit yang ada di sekitar Rabuah tu. Ha, di situlah di mana ada lopak-lopak, kan, lubang-lubang di atas bukit atau gunung itu, mereka cedok air lah bawa turun dari atas ke bawah. Jadi ini memang keadaan yang sukar. Dan air kita tahu bahawa air adalah suatu perkara yang sangat mustahak bagi kehidupan manusia. Dan kita minum, perlu banyak air dan kita perlu membersihkan diri dengan air, mencuci juga dengan air. Jadi keperluannya sangat mendesak. Jadi mereka minta kepada Musa mereka dah tak tahan lagi. Kerana asyik-asyik pergi jauh atau terpaksa naik bukit, cedok air bawa. Jadi memang sukar bagi Bani Israel waktu itu mereka hidup dalam hutan waktu itu, ha? dalam keadaan yang di Semenanjung Sinai yang ada tengah-tengah kawasan tu pun gersang juga. Jadi Allah Ta'ala memerintahkan kepada Nabi Musa AS untuk memukul tongkatnya di atas sebuah batu. Jadi di sini keadaan ini bukan di atas bukit tapi di kawasan yang rata. Kan? Sebagaimana kita tahu bahawa di kawasan padang pasir kadang-kadang ada mata air di sana. Ini memang nature Allah Ta'ala telah kurniakan kepada manusia. Dan ini kalau di padang pasir, kalau kita dapat mata air di tengah-tengah padang pasir itu dinamakan oasis. Jadi memang itu kudrat Allah Taala memang sediakan untuk orang-orang yang tinggal di padang pasir. Jadi begitu juga keadaannya, benda tu sebenarnya memang ada, memang tersedia ada. Cuma manusia tidak mengetahuinya. Di situ ada air. Dan kalau kita lihat macam peristiwa Hazrat Hajrah dengan anaknya Ismail AS. Memang ada air di situ, cuma kita tak mengetahui. Tapi bila Allah Ta'ala telah memerintahkan Nabi Ibrahim AS meletakkan Hazrat Hajrah dengan Ismail di kawasan itu, di kawasan Mekah itu, lalu dengan hentakan dari kaki bayi iaitu Hazrat Ismail AS, maka terpancar air. Jadi tak ada siapa pun tahu sebelum tu tak ada siapa pun tahu di situ ada air. Nah, tapi bila Allah Taala wahyukan ilhamkan kepada Nabi Ibrahim alaihi salam untuk meletakkan anak isterinya di situ kerana Allah Taala tahu bahawa di situ akan terpancar air. Jadi begitu juga yang terjadi sewaktu di Rabwah. Kan saya pun dengar cerita orang pun mencari cuba mencari air. Mata air dalam tanah mana yang nak perlu dikorek supaya ada mata air. Adalah yang pakak-pakak mencari air. Tapi tak jumpa juga. Dah berapa kali cubaan pun tak jumpa juga. Ha, tapi dengan pertolongan kurnia wahyu daripada Allah SWT kepada Hazrat Muslim Anhu, Jadi telah ditunjukkan satu tempat. Ha, di situ koreklah akan terkeluar mata air. Ha, dan disitu, di situ di Rabwah itu terkeluarlah mata air. Dan itu sekarang tempat itu dijaga, diawasi dan menjadi sejarah bagi jemaah. Ha, jadi begitu juga yang terjadi di sini. Kepada Bani Israel bahawa air memang sangat memerlukan dan mereka dah tak tahan lagi dah Asyik pergi jauh atau pergi naik gunung turun gunung mengambil air. Jadi mereka meminta air daripada Musa alaihissalam. Jadi Allah Taala perintahkan kepada Nabi Musa alaihissalam, pukullah batu itu. Nah, jadi di satu kawasan yang rata yang tak perlu untuk mendaki. Jadi dengan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, bila Nabi Musa alaihissalam pukul batu itu pecahkan batu itu dengan tongkatnya maka fan fajarat min husnata ashrata aina maka telah terpancar atau mengalir daripadanya 12 mata air ha, jadi di sini maksudnya bila dah nabi Musa alaihi salam ketuk batu itu maka korek lagi sedikit dan terkeluarlah air berdasarkan daripada wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi air itu melempah dengan banyaknya sehingga cukup untuk 12 kaum 12 apa tu, 12 kaum daripada Nabi Bani Israel daripada kaum Nabi Musa alaihi salam yang ikut bersama beliau pada waktu itu qad alima nasin maka setiap mereka mengetahui tempat minum masing-masing jadi di sini bukanlah Allah Taala telah menetapkan 12 mata air ini untuk 12 kaum ini untuk 12 kaum Bani Israel daripada Bani Israel Bukan seperti itu Maksudnya Begitu banyaknya air melempah keluar Maknanya mereka tak perlu berebut lagi dah Jadi mereka boleh merancang Mereka boleh mengatur Mereka mereka boleh buat management aturan masing-masing Supaya ini kawasan ini untuk keluarga ni Kawasan ni untuk keluarga ni. Kawasan ni untuk keluarga ni. Jadi, mereka tak susah untuk mengatur kerana terlalu banyak air yang keluar. Bukannya Allah Ta'ala berikan untuk kaum ini, untuk kaum ini tak. Maksudnya, air itu banyak melimpah keluar. Jadi, mudah bagi mereka untuk merancang, mengatur, untuk mereka bahagi-bahagikan dan tidak perlu ada pertelagahan dan pergaduhan di situ. Sebab apa? Nanti kita lihat lainnya. Kerana air pun boleh menjadi satu masalah yang sangat besar dan boleh terjadi peperangan. Nah, sebab tu Allah Taala berpesan di sini. Bila dah dapat air yang seperti itu, kulu washrabu, makanlah dan minumlah min rizqillah dari rezeki Allah wala ta'saw fil ardi. Danlah janganlah kamu takabur atau sombong atau engkar di muka bumi ini mufsidin dengan melakukan kerosakan ini peringatan amaran daripada Allah Subhanahu taala bila kita dah dikurniakan rezeki telah dikurniakan air daripada Allah taala maka janganlah kita berlaku sombong dan ingkar lalu mengadakan kerosakan di muka bumi ini. Jadi sebenarnya ada banyak contoh yang ingin saya sampaikan. Bahawa kita tahu bahawa air ini sangat penting. Dan dalam sejarah telah banyak terjadi kerana air manusia boleh bertelagah kan boleh merebut merampas dan boleh terjadi sampai peperangan saja jadi saya sampaikan ada banyak saya sampaikan satu contohlah ya ada satu sungai dari Punjab di Hindustan itu mengalir besar sungai itu dan ada laluannya daripada India dan sebahagian itu masuk ke kawasan negara Pakistan. Jadi Hindustan, pihak Hindustan mereka kadang-kadang mereka boleh mereka buat ubah laluan air itu. Jadi air itu tidak boleh masuk ke Pakistan. Mereka boleh ubah masuk atau boleh mereka boleh ubah laluan tu terus mengalir ke Pakistan. Jadi ini menyebabkan masalah besar antara India dan Pakistan. Di saat Pakistan memerlukan air atau mereka sengaja menahannya. Kalau mereka berlebihan, mereka lepaskannya. Jadi terjadi banjirlah di Pakistan. Jadi ini antara masalah yang berlaku kerana air. Baru-baru ini juga kita dengar daripada pelajaran daripada Maulana Samsuddin. Dari ayat-ayat tentang Nabi Adam SAW mengajarkan kaumnya bukan saja masalah perumahan Bukan salah makan, tapi masalah air juga perlu dipikirkan kerana air sangat penting. Kalau kita tidak mengatur dan merancang ini dengan baik, dan air akan menjadi satu masalah yang besar. Orang tidak dapat bekalan air yang bersih. Jadi begini juga di sini ayat ini Allah Taala beritahukan kalau kita dah dapat rezeki daripada Allah Taala makanan dan minuman, dan janganlah kerana itu kita mengadakan kerusakan di bumi. Tetapi malangnya di dunia ini inilah yang terjadi. Ada perubutan kerana air dan ada juga orang mengatakan satu hari nanti di dunia ini air akan menjadi lebih mahal lagi daripada minyak. Dan saya juga pernah baca bahawa di negeri Iceland, di negeri Iceland tak silap saya, di sana mereka pernah terjadi kejatuhan ekonomi akhirnya banyak saham-saham mereka itu dibeli oleh negara-negara luar sampai pemilikan saham itu sampai mencecah 40% dan lebih dan bila dalam satu-satu syarikat dalam satu company apabila 40% kita ada pegangan dalamnya maknanya kita boleh bersuara kita boleh membuat keputusan Ha, jadi di sini kita tahu kenapa negara-negara luar ini sangat berminat dengan negeri Iceland. Ha, rupanya kita dapat ketahui bahawa di situ ada sumber mata air yang keluar daripada situ. Ha, jadi ini yang mereka cuba pegang, mereka kuasai untuk masa akan datang. Ha, jadi kita perlu sangat berhati-hati dan kita perlu menjaga sumber mata air kita. Kalau contohnya di Malaysia inilah Janganlah kita rosakkan. Kita lihat bagaimana kalau ada orang buang sisa, buang tosit di kita punya saliran air. Jadi syarikat air di Malaysia ini terpaksa tutup bekalan air, jadi mereka perlu rawat air itu. Dan kesannya beribu ribu orang tak dapat air. Jadi itu menjadi masalah. Jadi ini masalah seperti ini perlu diatasi. Jadi untuk dunia perang akan datang, mereka dah tahu kelemahannya nanti mereka akan serang sumber air. Jadi kita risaukan, ini ada unsur-unsur macam sabotaj untuk mencuba-cuba merosakkan sumber air. Kerana air yang akan menjadi masalah yang sangat besar yang mungkin boleh menjatuhkan sesebuah kerajaan. Tapi Allah Ta'ala dah beri peringatan dari awal lagi. Kalau kita pemimpin-pemimpin dunia faham kalau kita sebagai umat Islam atau dengan perantaran Khalifah, kita perlu ajarkan, didik masyarakat dunia ini kepada pemimpin-pemimpin juga supaya berhati-hati dalam hal ini. Janganlah kerana air kita melakukan kerusakan di muka bumi. Nah, ini ayat ini semua ni Allah Taala dah beri penerangan dah tentang air. Nah, jangan kita mengadakan kerusakan di muka bumi ini kerana air, kerana kesannya akan sangat buruk ramai manusia akan terkesan dan kita tahu bahawa kalau kita mati kerana dah haus kerana dahaga itu sangat terseksa kalau kita tinggal di padang pasir kita boleh dapat rasakan bahawa kadang-kadang emas itu tidak berharga dibandingkan dengan air orang nakkan air lagi daripada emas belian dan banyak sejarah kalau kita lihat bagaimana orang-orang uh, macam peristiwa Hazrat Hussein uh, dikepung sebelum dibunuh tanpa bekalan air. Mereka nak dapatkan air, bila Hazrat Abbas pergi ke sungai untuk mendapatkan air, dia dikepung dan dipanah dan mati dibunuh. Kerana tak tahan dia Hazrat Abbas radhiyallahu, dia tidak tahan lagi melihat saudara-saudaranya kehausan tidak dapatkan air. Jadi dia berusaha untuk dapatkan untuk beri mereka minum setelah beberapa hari mereka dikepung. Makan tak risau sangat tapi air sangat perlu pada waktu itu. Nah, jadi ini sebenarnya pelajaran al-Quran ini yang kita yakin bahawa dia adalah pelajaran untuk manusia seluruh alam ini, seluruh dalam dunia ini sampailah ke hari kiamat. Jadi kita perlu perhatikan pelajaran ini bahawa air adalah sangat penting, janganlah kita menyerang sumber mata air untuk melakukan kerosakan di muka bumi ini. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan inilah yang saya dapat sampaikan untuk kelas kita pada hari ini. Nanti besok saya akan sampaikan lagi yang ayat ni ayat seterusnya ini pun panjang juga. Jadi terjemah dan tafsirnya pun panjang. Jadi saya akan mulakan esok. Saya akan sambung esok tapi untuk hari ini satu ayat dulu kerana kita pun dah telah bercuti lama. Jadi kita baru nak panaskan enjin kita pada hari ini. Jadi saya uh, tunggu nanti soal-soalan-soalan atau soal jawab atau penambahan daripada tuan-tuan semua. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah